What's up yo. Kita ada kamera lagi hari ni. Ni kamera orang kita repair. Owner dia kata tak boleh nak on. So kita dah replace bateri dia. Kita dah tukar bateri dia. Ini dia Detu Sphere 360 D2 Detu ke D2 lebih kurang lah. D2 mungkin dia tiru konsep R2D2 Star Wars. Okay, owner dia bagi tahu dah tak boleh on. Kita dah tukar bateri, dah boleh on. Okay, kita ada power button, wifi button, shutter, video to camera, mode nak tukar antara foto dengan video. So try power on. Okay, tekan 2 second, dia akan beep, bunyi beep. Okay, sekarang lampu dekat video dah menyala. So tekan butang shutter untuk ambil video dah gambar. Okay, dia ada beep 2 kali dan lampu merah blinking. Okay, sekarang video mode, dia tengah ambil video. Okay, untuk hentikan rakaman just tekan butang shutter lagi. So dia double beep and then merah dia menyala terus. Okay, daripada video ke foto just tekan mode. Okay, dan foto akan menyala. Tekan butang shutter sekali, dia ambil gambar. Okay, tekan sekali dia ambil gambar. Okay, ni untuk wifi, untuk sambungkan dekat phone. Okay, butang wifi menyala warna biru tu. Okay, matikan wifi, tekan balik. Untuk shutdown dia just tekan butang power 3 saat. Okey, dia beep dan lampu padam. Okey, ni belakang dia. Ni atas dia. Kat sini ada speaker dan mic ada sorok kat sini. Okey, belakang dia. Ni butang USB micro untuk charge, HDMI out, SD slot ya, memory card slot. Okey, ni belakang dia. Okey, ni kamera dia D2 Sphere 360. Mungkin ikut konsep R2D2 Star Wars. Okey, foto dia 8 megapiksel, 1080p HD untuk video. Okey, jom kita tengok footage daripada kamera ni.